Okay, so terus kita akan lihat dekat page nombor 10. Okay, latihan MS Excel 3. Okay, latihan MS Excel 3 pada page nombor 10 pada buku manual you. Okay, okay, so kita akan lihat table yang bernama table 3, example, elements and its examples. Okay, yang kita akan bermula pada kotak B2 kat sini. Okay, so apa yang I akan buat, I akan select semua kotak di dalam Excel I. So I akan select semua kotak di dalam Excel I. So I klik button ni. Okay, dan I akan gunakan font yang lebih besar. Okay, katakan I gunakan font 16 So I select dulu semua kotak dan I pilih font 16. So I will have bigger cell. Okay, so I akan bermula tajuk I pada kotak kedudukan kotak B2. Okay, pada kedudukan kotak B2. So tajuk dia bernama table 3, elements and its example. So I akan type pada kotak ni. So I type table 3. Okay, elements, okay, and its examples. Okay, elements and its examples. Okay, so that will be my title for the table. So I just click dekat kotak ni dan I click bold saja because it's my title. So you boleh tengok, okay, dekat kolom B merupakan kolom komponen. Okay, so I akan besarkan sikit kolom B sebab I nak masukkan perkataan komponen di atasnya. Okay, so kat sini nanti I akan besarkan sikit kolom B tu. Okay, besarkan sikit kolom C dan I akan besarkan sikit kolom D. Okay, so sebab kolom B tu I akan type komponen, element dan example of element. So dekat sini nanti I akan besarkan row dia sikit. So I besarkan row dia sikit kat sini. Okay, dekat sini I akan type komponen. Okay, I type komponen. Okay, yang ini ialah element. Okay, so I type element. Okay, yang ini ialah example of element. So kena besarkan so I besarkan. Okay, so I type example of elements. Okay, so this would be a component, this would be element and example of elements. And I akan klik and drag, klik tarik untuk highlightkan ketiga-tiga kotak ni. Dan I akan klik center, klik center. Dan I klik middle align. Okay, klik center and middle align. Okay, and I will actually color also the cell. So I click this down arrow. Okay, I click this down arrow to open up the background of the cell. Okay, or the button is called shading actually. So click the down arrow untuk buka button shading ni dan I akan pilih background purple kat sini. Okay, dan kalau I nak warnakan tulisan dia, I akan klik this down arrow of the font color. So I klik kat sini dan I pilih putih. Okay, katakan I pilih putih kat sini. Dan I klik bold jugalah kat sini, jadi dia besar sikit. Okay, kat sini memang dia ada tulis komponen, element, example of elements. So bermula dengan tajuk dia kat sini. Sebenarnya tajuk ni terletak di tengah-tengah. So sebenarnya kita kena select ketiga-tiga kotak yang ada pada tajuk tu. Okay, I click and drag I click and drag to highlight and select these 3 cells or 3 kotak ni. Okay, dan I click button merge and center. Okay, untuk gabungkan ketiga-tiga kotak yang ada pada tajuk itulah. So I click and drag untuk highlight ketiga-tiga kotak ni dan I click merge and center. So nanti tajuk tu akan berada betul-betul kat tengah-tengah table kat situ. So kita akan lihat kita akan cuba refer balik ke dalam jadual kita table 3 ni. So as you can see, right, the first component stated here is telco tower.
Okay, so dia ada pecahan kat sini, elemen above ground service furniture and slope furniture. Okay, so memang dia ada dua elemen kat sini lah, okay, ataupun dua kotak. Okay, dia ada melibatkan dua kotak kat sini. So bermaksud dekat sini telco tower ni dua kotak di sini akan digabungkan ataupun di-mergekan. So apa yang I patut buat, I patut click and drag and select dua kotak kat tepi ni. Okay, dan I click merge. Okay, untuk I menggabungkan dua kotak kat situ. Dan barulah I type telco tower. Okay, kat sini I akan type telco tower. Okay, tekan enter. So I click kotak ni, nanti barulah I tekan center and middle align. Okay, so kat tepi dia tu ada above ground service furniture. So I click kat sini, so I type okay, above ground service. Okay, so bila I nak turun bawah ke barisan yang bawah, tetapi I nak maintain pada kotak yang sama, so I akan tekan alternate enter. Okay, sekarang I akan tekan alternate enter to go to the next line. So I will actually press alternate on my keyboard. Okay, plus the enter. Okay, the enter key from my keyboard. Okay, to go to the next line. Okay, to go to next line. Okay, but you want to maintain the same cell. Okay, you just want to go to the next line, tapi you nak maintain pada kotak yang sama, you kena tekan alternate enter key pada keyboard you serentak. You kena tekan alternate enter key serentak. Okay, okay, macam yang kita buat semalam Okay, macam yang kita buat semalam. Okay, so I pun akan buat kat sini. So I akan kat sini nanti, so I tekan alternate enter supaya I masukkan furniture kat sini. So I tekan alternate enter, so dia akan ke bawah dan I terus type furniture. Okay, so bila I dah type furniture di line yang bawah, barulah I tekan enter saja pada keyboard. Okay, tekan enter. Okay, dan dia akan terus ke kotak yang bawah. Okay, tapi I akan perbaiki lagi row height ni. Okay, kat tepi ni kita boleh perbaiki lagi row height dia kat sini. Sebab dia sebenarnya dia tulis kat sini tadi above ground service furniture. Lepas tu kat bawah tu ialah slope furniture. So kat sini I kena type slope furniture. Okay. Okay, so I dah dapat dah dua data ni. So dua data ni datang daripada dua kotak. Okay, so yang kat tepi ni pun ada dua kotak pada asalnya, tetapi kita dah select dan highlight kedua-dua kotak tu dan kita pilih merge and center untuk menggabungkan kedua-dua kotak di tepi ni lah. Okay, so sebelah tu ada water pipes, telecommunication tower. Okay, so I'm just going to type as stated on the book. Okay, so I click kat sini, so I type okay, water pipes. Okay, water pipes, and then telecommunication tower. Okay, water pipes, and telecommunication tower over here. Okay, so kat sini nanti I pun boleh buatkan dia jadi left align. Okay, I pilih left align kat sini, tetapi I pilih kat sini middle align, jadi dia akan betul-betul berada di tengah-tengah. Okay, so I click middle align kat sini, so dia akan berada di tengah-tengah macam ni. Okay, just as shown on your table on your book. Okay, but this column should be a little bit bigger, so I'm just making it a little bit bigger. And the below cell is handrail and fencing. Okay, so kat sini I type handrail and fencing. Okay, so data-data ni sebenarnya I ikut je pada buku, pada page nombor 10 pada buku you, Latihan MS Excel 3. Okay, so dan you akan terus buat untuk bahagian drainage kat sini. Okay, so you boleh lihat kat sini dekat bahagian table drainage ni. Okay, dia mempunyai 4 elemen sebenarnya kat sini. Dia ada
drain, okay, drain cover, sump and pipe box culverts. So dia memang ada 4 kotak ataupun 4 baris kat sini. So kat tepi ni ada tajuk kat tepi ni. So datang pun daripada 4 kotak yang berbeza, tetapi nanti kita akan cuba nak select semua kotak-kotak tu nanti, dan kita akan mergekan dia. Okay, supaya kita type tajuk dia kat tepi kat sini lah. Okay, so kira bahagian ni nanti memang kita akan mergekan Okay, kita akan mergekan dia nanti. Merge tu maksudnya gabung. Okay, merge tu bermaksud menggabungkan kotak. So kenapa kita kena gabungkan kotak tu? Sebab kotak-kotak kat sini, okay, berasal daripada 4 barisan kat sini, sebab kita nak letak 4 elemen kat sini. So kita kena prepare 4 baris kat sini sebenarnya. Termasuk drain, drain cover, sump, pipe box, culverts. Okay. So apa yang I buat, okay, apa yang I perlu buat ialah I perlu sebenarnya I perlu type dulu dekat sini. Okay. So I akan type dulu 4 elemen tu. So drain, okay, drain cover, okay, so sump, okay, pipe box culverts, okay. Okay, so you boleh lihat I memang masukkan 4 elemen tu kat situ. Drain, drain cover, sump, pipe box culvert. So I type first all the 4 elements. Okay, so bila you dah type 4 elemen tu pada kotak-kotak yang berbeza, bermaksud you ada 4 row kat situ kan. So you ada 4 row kat situ, nampak? Drain, drain cover, sump, pipe box, culverts. Okay, so 4 kotak yang kat tepi ni, so kita kena gabungkan ataupun kita kena mergekan dia. So I kena klik dan tarik. Okay, 1, 2, 3 dan 4. 1, 2, 3 dan 4. Okay, click and drag click and drag ataupun click and highlight. Klik, tarik, highlight dan klik button merge. Okay, so dia akan menggabungkan 4 kotak ni. So I klik button merge kat sini. Okay, sebenarnya kalau kita nak merge, kita memang kena highlight dulu Kita memang nak kena highlight dulu kotak-kotak yang berkaitan dulu. Okay, maksudnya kita kena klik tarik kita kena klik tarik, klik and drag, highlight semua kotak-kotak ni. Okay, barulah kita klik button yang merge ke atas ni. Okay, baru kita klik button merge ke atas tu. So memang kena highlight dulu kotak-kotak yang berkaitan dulu. Okay, okay, sekarang ni, okay, I akan highlight semua kotak-kotak ni dan barulah I klik merge. Dan kat sini nanti I type drainage tajuk dia adalah drainage kat sini. Okay, tapi you boleh lihat data tu dia terletak di bawah. Okay, terletak di bawah. So you kena push dia ke tengah. So you kena klik kotak ni dan you kena pilih function middle align. Okay, you need to choose this function middle align. Okay. Okay, so kat sini nanti kita akan masukkan data-data dia, roadside, median, shoulder drain. So kat sini I type okay, klik, I type roadside. Okay, median. Okay, shoulder drain. Okay, roadside, median, shoulder drain. Okay, RC slab, MS grating. Okay, so kat sini I type RC slab. Okay, MS. Okay, grating. Okay, RC slab, MS grating, and concrete some, brick wall some. Okay, concrete some. So I type okay, concrete some. Okay, brick wall some. So I'm just typing in the data coming from the book. Okay, this one is culvert body, steel and concrete. So I type culvert body, steel and concrete.
okay, which I obtained this data from the book lah. Okay, so this one is covered body, steel and concrete. Okay, so I teruskan okay ke data yang seterusnya kat bawah ni, iaitu bridges and other structure yang terdiri daripada dua elemen saja, ataupun dua row. So maksudnya kat sini dia guna dua row kat sini, dua row saja kat sini. Okay, okay. Yang kat situ adalah above ground structures, bridges. So kat sini I type okay, above okay, ground structures. Okay, kat bawah tu memang ada bridges, tapi perkataan bridges tu sendiri berada di barisan bawah. That means you need to go to the next line, but you need to maintain in the same cell. That's why you need to press alternate enter. Okay, to go to the next line. Okay, so maksudnya you dah memang kat sini. Okay, cumanya you nak ke bawah sahaja. Okay, you nak ke bawah sikit. You dah memang kat sini, so you tekan alternate enter dan you type perkataan bridges tu sendirilah. Okay, okay, type perkataan bridges tu sendiri. So you dah dapat kat sini. Okay, okay, lepas tu special structures kat sini. Kat sini I type okay, special structures. Okay, so dua kotak ni nanti I akan highlight dan I akan klik merge. Okay, klik and drag, highlight, klik merge. So kat sini ialah bridges and other structures. So I klik kat sini, I type bridges. Bridges. Okay, and other structures. Okay, perkataan structure tu berada di bawah. So tu yang I kena tekan alternate enter. Okay, I kena tekan alternate enter untuk pergi ke barisan yang bawah, tetapi maintain di dalam kotak yang sama. Okay, so tekan alternate enter sebab I nak pergi bawah. So I tekan alternate enter serentak. Okay, dan I type okay, this one the word is structures. Okay, structures. So this is bridges and other structures, and the data should be on the middle ataupun berada di tengah. So data ni sepatutnya berada di tengah-tengah. So pastikan you click center and middle align. Okay, so that the data will be really on the center lah. Okay, so kat sini pula nanti you buat penambahan lagi kat sini. Ada dia punya example of elements which is road bridge, pedestrian motorcycle bridge. So this one is road bridge. So I type road bridge. Okay, pedestrian. Okay, so I just tengok dulu road bridge, pedestrian motorcycle bridge. So I just type motorcycle bridge. Okay, so I click kat sini. So I nanti klik middle align. Okay, I click middle align. So this should be road bridge, pedestrian motorcycle bridge, box culverts tunnels. Okay, so this one is box culverts, okay, tunnels. Okay, and you should highlight all of this cell. Okay, so table, selalu kalau kita dah siap buat satu table, kita kena select ke semua kotak-kotak di dalam table tu. Okay, so kita click and drag daripada kotak yang pertama ni. So I click and drag ataupun klik tarik daripada kotak pertama sehinggalah kotak terakhir di dalam jadual ni. So I highlight semua jadual ni dan I click the down arrow of this border button. Okay, so I click this down arrow of this bordering button. Okay, and then I choose all border. Okay, I pilih all border kat sini. Okay, so kat sini sebenarnya table ni menunjukkan komponen-komponen yang berbeza dan setiap komponen mempunyai ciri-ciri yang tertentu. So bermaksud komponen kat tepi ni
dia dah boleh dikatakan macam satu tajuk lah, tajuk-tajuk kecil. Okey, yang juga you boleh warnakan dia juga mengikut kategori dia. Contohnya telco tower ni adalah satu kategori. So I pun boleh select ke semua kotak-kotak yang berkaitan dengan telco tower dan I boleh warnakan dengan warna-warna yang tertentu. Okey, untuk mengkategorikan komponen tersebut lah. Okey. So katakan I warnakan dia hijau. So drainage I warnakan dia light or soft blue. Okay, like this. Okay, and maybe for bridges and other structures, I will color it maybe with a soft yellow. Okay, like this. Okay, so you can see how I'm coloring the data according to its category. Okay, so senang orang nak tengok lah. Okay, so okay, mungkin I gunakan color yang tidak begitu striking sangat. Usually we'll be just selecting soft color. Okay, so that's how you do it for page number 10. Okay, latihan MS Excel 3. So you boleh proceed boleh proceed ke latihan yang seterusnya. Okay, latihan yang seterusnya ni pada page nombor 11 sebenarnya. Okay, latihan yang seterusnya adalah page nombor 11 dan latihan nombor 11 ni sebenarnya dah masuk basic formula. Okay, kita akan belajar sedikit berkenaan formula dekat sini. Okay, so ini adalah pengenalan untuk Excel formula. Okay, asas pengenalan Excel formula. So kita akan try memasukkan formula Excel dengan merujuk pada jadual page nombor 11 latihan MS Excel 4. Okey, kita akan buat jadual-jadual yang simple. Dalam kes ini kita akan cuba membina jadual CV, okey, yang ada melibatkan pendaraban, okey. Okey, ataupun kalilah, nombor kali atau nombor darab dengan nombor yang lain. Okay, so okay, dan I nak you try jadual ni pada sheet yang lagi satu ataupun belahan sheet yang lagi satu. So Excel memang ada banyak sheet. Okay, kita boleh guna banyak sheet lah. So dia ada dekat bawah ni. So kita boleh klik dekat bawah ni. So kita boleh klik sheet nombor 1, kita boleh klik sheet nombor 2 kat bawah ni, kita boleh klik sheet nombor 3 dekat bawah ni. So dia ada sheet nombor 1, sheet nombor 2 dan sheet nombor 3. So kalau nak tambah sheet pun boleh tekan je. Ada satu button kat hujung ni untuk insert or add new sheet. So I can click this button and I can keep on adding new sheet or sections, new sections of my Excel worksheet. Okay, so I klik dekat bawah ni. So bawah ni boleh klik sheet nombor 1 ataupun belahan 1. Belahan 1. Okay, so kat sini ada belahan 1 kat sini. Belahan 1. Kalau I nak pergi belahan 2 ataupun section 2, I klik sheet nombor 2. Kalau I nak pergi section nombor 3, kat sini I klik. Okay, kalau I nak menambahkan lagi section, so I klik button yang ni. Ini kira okay, ini kira button untuk add new sheets lah. Okay. Okay. Tapi kita akan try buat CV tu pada sheet nombor 2 pada sheet nombor 2. So I klik pada sheet nombor 2, so I dapat satu sheet yang baru kat sini. So I just nak kotak I besar-besar sikit, so I akan klik button yang ni. I klik button di antara huruf A dan nombor 1 ni. Okay, klik button ni untuk select semua kotak-kotak. Dan I akan klik the down arrow of my font size. Okay, and I will choose 16 just to make the cell a little bit bigger. So I choose 16 ya. 16 kat sini. Okay, so kita akan buat, kita first try out CV darab 5. So kat sini so I mula type kotak tu sebenarnya pada kotak B1. Okay, pada kotak B1. So I klik kat kotak B1. Okay, dan I terus type tajuk dia. Okay, 1.cv darab
5 kat sini. Sifir darab 5. Okey. Okey, kalau I tersalah type ke apa, I boleh letakkan mouse I balik ke dalam tajuk ni, double click dan type I, kita tinggal huruf I tadi. Okey, kat sini ialah nombor, simbol darab 5 dan jumlah. So, tapi I besar-besarkan dia sikit. Kolom B ni besarkan dia sikit. Kolom C ni besarkan dia sikit. Kolom D ni pun I besarkan dia sikit. Dan I pun tinggikan juga row tu. So, tinggikan juga row tu. So, nampak kotak tu besar-besar. Okey. So, kat sini, I akan type nombor. Kat sini. Okey. Kat sini pula, I akan type darab 5. X space 5. Okey. Dan kat sini, I akan type jumlah. Okey, jumlah. So, I akan highlight ketiga-tiga kotak ni. Dan I akan klik align center. And I click middle align. Okay. I click align center. And then I click middle align kat sini. Okay. So, kat sini nanti mungkin I boleh letakkan warna. Okay. Letakkan warna sikit kat sini. You terpulang. You nak letak warna grey pun boleh. Okay. Kalau kat buku ni dia guna warna grey. Okay, dia bold kan dia. So, select ketiga-tiga kotak ni dan I click the button shading. Okay, so click the down arrow of the shading button and I click here and then I choose button grey kat sini. Okay, okay. So, kat sini semua adalah nombor-nombor dia. Nombor siri-siri nombor ini adalah dari nombor 1 hingga 9. So, klik kotak ni dan I type 1 enter. Okay, klik kotak ni dan I klik center align. So, klik kotak ni I type 2 enter. So, klik kotak ni dan I pilih center align. So, dia memang kat tengah-tengah. Okay, so you kena type. Usually kita kena type 2 nombor. Okay, sekurang-kurangnya 2 nombor yang berturut. Yang berturut. Okay, barulah kita boleh select kedua-dua nombor tu. So, I klik dan tarik. Click and drag untuk highlight kan dua-dua nombor ni. So, click and drag, highlight. We select these two cells over here. Okay, menggunakan the white plus symbol. Okay, so yang simbol plus warna putih tu memang kita guna untuk click and drag, select dan highlight. Okay, lepas tu kita lepaskan mouse. Kalau lepas kita dah select, kita lepaskan mouse kita. Okay, barulah kita halakan mouse kita pada bucu bawah belah kanan selection. Sehingga kita dapat tengok ada satu simbol plus yang kecil berwarna hitam. Okay, macam ni. Okay. So, you just take your mouse pointer and put it directly on the bottom right corner. You will see a very small plus symbol. A black plus symbol. A very small one. Okay, masa you dapat tengok simbol plus kecil ni. Okay, baru you klik tarik ke bawah. Klik tarik ke bawah. So, click and drag ke bawah sampailah nombor 9 sebab nombor dia berturut sampai dari nombor 1 hingga ke nombor 9. So, kat sini ada darab 5. Okay, ada simbol darab 5 lah kat sini yang kita pun boleh copy sahajalah. Okay, kalau you nak klik kat kotak ni, you nak klik kanan copy pun boleh. Okay, dan you akan klik and drag, highlight kotak-kotak yang lain. Okay, macam ni. Dan klik kanan dalam selection tu dan pilih paste. Okay, kalau dah settle, tekan escape pada keyboard. Tekan escape pada keyboard. Okay, so I akan tunjuk you sekali lagi macam mana I copy kotak tu tadi. So, I akan klik undo dulu. So, I patah balik. I klik undo dekat atas ni. Okay, saya klik undo kat atas ni. Okay. Lepas tu I tekan escape dulu Okay, so you kena copy dulu. Kita kena copy dulu kotak ni. Okay, kita kena klik kanan pada kotak ni. Kita kena pilih copy. Okay. Okay, dan kita kena select kotak-kotak yang lain di bawah tu. Klik tarik. Okay, menggunakan simbol plus warna putih kita boleh select. Okay, dan selepas kita select, kita hanya perlu klik kanan. Klik kanan pada dalam kotak selection tu dan pilih paste. Okay, so dia akan pastekan semua. Kalau dah settle semua, baru tekan escape pada keyboard. Okay, okay, untuk memulakan formula, kita seharusnya klik pada kotak yang kita nak masukkan formula tu. Okay, untuk memulakan formula, kita mestilah type simbol sama dengan. Kita kena type simbol sama dengan macam ni.
Okey, kita kena klik pada kotak yang berkaitan ataupun kotak yang mengandungi nilai nombor yang kita nak darab tu lah. So kalau I klik pada kotak ni, so nanti dekat sini dia akan keluar kedudukan kotak B3 okey. Okey. So bila tadi I nak mulakan formula kat sini, okey, memang I akan type sama dengan. Sebab kalau kita nak mulakan formula, memang kita kena type sama dengan. Okey, kita kena type simbol sama dengan. Okey. Lepas kita dah type simbol sama dengan tu, okey, barulah kita klik pada kotak yang mengandungi nombor tu lah. Okey. So, klik pada kotak ni. So, bila I klik pada kotak yang mengandungi nombor tu, kedudukan dia akan keluar. Okey, kedudukan cell reference lah. Okay, which is B3. Okay, because this cell, right, kotak ni dia duduk dekat column B dengan row 3. Okay, column B dan row 3. So that's why you get kedudukan cell reference di B3 kat sini. Sebab kedudukan kotak dia terletak di column B dan row nombor 3. So that's why the cell reference over here is B3. Okay, cumanya kalau kita nak darab, tu kita kena type simbol star. Okay, kalau you nak bahagi, you kena type simbol slash. Okay, kalau you nak tambah dua nombor, just type simbol tambah. Kalau you nak tolak, okay, just type simbol tolak di dalam formula Excel. Okay, so kalau kita nak darab dua nombor, pastikan kita guna simbol star. Okay, untuk kita buat pendaraban. Kalau kita nak buat pembahagian, okay, kita akan guna simbol slash ya. Okay, kalau tambah, simbol tambah biasa. Kalau tolak, kita nak tolak dua nombor, kita akan guna simbol tolak yang biasa. Okay. Okay, untuk kes ni kita nak darab. Okay, kita nak darab. So, kita akan klik dekat sini. Okay, kita akan letak start. Darab dengan 5. Okay. So, sifir darab 5. So, nombor tu akan sentiasa pun akan darab dengan 5. So, kita akan tekan enter. So, kita dapat jumlah dekat sini 5. Kita klik center align. Dan kita letakkan mouse kita di sini. Okay. Dan dia akan keluar satu small plus symbol like that. Okay, click and drag. Okay, so you akan copy ke semua formula tu ke bawah. Okay, so kalau you dah siap buat ni, you pun boleh highlight ke semua kotak-kotak ni dan pilih all border. Okay, so kotak jumlah ni, okay, semua nombor-nombor di dalam jumlah ni, okay, semua pun generated by using formula. Okay, case yang sama juga kalau you nak generate sifir darab 9. Okay, kalau you nak generate sifir darab 9, okay, kalau you lihat dalam buku ni, dia memang ada terus je dia buat satu jadual directly di bawah jadual sifir darab 5 ni. Okay, okay, so kita akan buat kita akan cuba buat sifir darab 9 yang ni. Okay, so kat sini, so apa yang I akan buat, so I akan just copy saja. Okay, I select ke semua kotak-kotak ni. Okay, select semua kotak-kotak ni termasuk tajuk dia. Okay, dan I akan klik kanan mouse I di dalam selection dan I pilih copy. Okay, I pilih copy. So, ke semua kotak-kotak tu dah di copy. So, I just klik mana-mana point di bawah. So, I selang satu baris dan I klik mana-mana kotak di bawah ni, klik kanan dan paste. So, dia akan paste keseluruhannya lah. Okay, kalau dah, you tekan escape. Tekan escape. So, kat sini nanti kat kotak ni I double klik. So, I akan edit dia. So, ini sifir darab 9. So, ini pun sama juga. Ni I select semua kotak ni dan I tekan delete. Okay. So, double klik kotak ni. So, I akan edit dia ke 9. Okay. Formula ni I akan delete dulu. Delete dulu. Select dan delete dulu. Okay. So, kita dah dapat rangka dia. Okay. Macam mana kita dapatkan jadual ni dengan cepat? Sebab kita hanya copy saja jadual yang kita dah buat kat atas ni. Okay. So, kita copy dan kita akan paste dia di bawah dan just kita tukar dia punya content sahaja. Okay. So, I boleh select ni dulu. Okay. Ataupun I undo lah. So, I undo. So, I tunjuk you semula. Okay.
Sebab I just nak tunjuk kat you, kalau you nak copy, you pun boleh guna shortcut. Shortcut untuk copy sebenarnya you tekan control. Okay, press control C. Okay, control C pada keyboard you. Okay, itu adalah untuk copy. Okay, to copy. If you press control C is to copy, but if you press control V is to paste. Okay, so you can also use this two shortcuts to copy and paste. Okay, okay. So control C tu untuk copy dan control V tu adalah untuk paste. So tekan control C pada keyboard you untuk copy, tekan control V, sorry, on your keyboard to paste. Okay, so I'm just sharing this information. If you want to copy and paste using your shortcut keyboard also can, pun boleh juga. Okay. Okay, so kat sini I select so I klik dan tarik, I klik and drag, I select semua kotak-kotak ni. Nampak? I select semua kotak-kotak ni. Lepas tu I tekan Ctrl C. Lepas tu I skip satu row I klik kat kotak bawah ni. I skip satu row, I klik kat kotak bawah tu, I tekan Ctrl V. Lepas tu I tekan Escape. So kat sini ialah CV darab 5. So I just tukar je, I double klik kat sini, I letak okay, CV darab 9 kat sini. Okay, so kat sini nanti dia memang darab 5, darab 5, darab 5. Macam tu kan. Okay. So kat sini I tukar, I double klik, I tukar dia ke 9, darab 9. So I select semua kotak-kotak ni dan I tekan delete. Select semua kotak ni dan I tekan delete. So kat sini nanti I klik kotak ni, I Ctrl C, I select semua kotak ni, I Ctrl V. Lepas tekan escape. So formula yang ada dekat tepi ni I select dulu, I delete so I reconstruct balik formula tu. So I klik kat kotak ni, I type sama dengan. I type sama dengan sebab kalau kita nak mulakan apa jua formula, kita mesti kena type sama dengan dulu. Okay. Dalam Excel, kalau kita nak memulakan sebuah formula, kita kena mulakan dengan type sama dengan dulu di dalam kotak itulah. Okay. Baru kita klik kotak yang mempunyai nombor yang berkaitan. So I klik pada kotak nombor 1 ni sebab I nakkan kotak itu didarabkan dengan 9. So bila I klik kotak tu, cell reference dia akan keluar, iaitu B15 or B15. Okay, so I type sama dengan dan I klik kotak ni. So bila I type sama dengan, lepas tu I klik kotak tu, nanti kedudukan kotak tu akan keluar. Okay, so jelas kelihatan di sini. Bila I type sama dengan, okay, kat sini memang kita kena type sama dengan. Lepas tu I klik kat kotak ni. Okay, so B15, kedudukan B15 ni akan automatic tertera di sini. Okay, kenapa? Sebab kedudukan kotak ni adalah di kolom B dan di row 15. Okay, okay, that's why you get B15 over here. Okay, and kalau you nak darab, you hanya perlu type star. Type star 9. Okay, type star 9. Okay, kat sini I klik kat sini dan I type bintang. Type bintang, bintang tu kira darab Okay, dan type 9 kat situ. Lepas tu I tekan enter. So formula yang pertama ni memang kita dah buat. Okay, kita dah buat formula yang pertama. Cuma kita nak copy formula ni ke kotak-kotak row di bawah ni semua. So kita hanya perlu select kotak ni dan letakkan mouse kita di bucu bawah belah kanan. Nanti kita akan lihat satu simbol plus yang kecil simbol plus yang kecil, okay, berwarna hitam dan nipis macam ni. So klik tarik. Bila lihat je simbol plus yang kecil tu, baru klik tarik ke bawah. So what you are going to do, you are actually trying to copy. Okay, trying to copy this into the rest of the row lah. Okay, so sama juga dengan formula-formula yang lain. Okay, contohnya kalau I buat satu table, okay, kat sini, okay, katakanlah table ni menunjukkan produk. Okay, produk. Okay, kat sini adalah discount. Okay,
diskaun. Okey. Dekat sini adalah harga selepas diskaun. Okey, harga. Okey, di sini adalah harga selepas diskaun dan dekat sini ada tambahan harga. Okey, katakan I buat lagi satu kat sini, ada tambahan harga kat sini. Okey, so pada produk ni, okey, dia sebelah produk ni sepatutnya pun ada harga sebelum I letak diskaun. So I klik kanan pada kolom G ni dan I pilih insert. Okey, I pilih insert. So kat sini I letak harga. Okey, so ini adalah produk I. Ini adalah harga. Ini adalah diskaun. Ini adalah harga selepas diskaun. Ini adalah tambahan harga. Okey. So harga selepas diskaun ni I mungkin double klik kat sini, I alternate enter lah sebab dia panjang kan, ayat dia tu panjang. So kat sini I okey, kat sini. So kat sini nanti I highlight semua ni. Kat sini pun I alternate enter juga kat sini. Highlight semua kat sini. Okey, mungkin I ambil color yang okay, macam ni. Okay, letak center, middle align. Okay, maybe I make it bold. Okay, so ini adalah, okay, katakan ini kasut, produk kasut, ini baju. Okay, ini topi okay. Okay, ini adalah melibatkan data harga. Sepatutnya kalau data harga ni, sepatutnya you select ke semua kotak ni dan you formatkan dia duit. Okay, formatkan dia duit. Okay, so katakan harga kasut tu yang ini ialah RM155. Ini baju ni ialah RM120. Topi ni adalah RM88. Okay, contoh ini adalah contoh harga. Dan diskaun untuk kasut adalah 50%. Okay, 45% dan 35%. Tapi diskaun ni adalah dalam bentuk peratus. Jadi I kena highlightkan semua kotak-kotak ni dan I formatkan dia peratus dulu. I formatkan dia peratus dulu kat sini. Okay, so kat sini nanti I akan type dia punya peratus. Katakan ini diskaun dia 50%. Kat sini so I type. Okay, ini katakanlah 40%. Okay, yang ini ialah 30%. Okay, so harga selepas diskaun ialah actually you kena darab dua ni dan you tolak balik harga ni. Okay, okay, katakan ni pun tambahan harga. Okay, yang kita akan tambahkan di sini nanti. So akan highlight semua ni dan I letakkan format duit kat sini. Okay, I letakkan format duit kat sini. Okay, so kat sini ialah harga yang final Okay, harga yang final. Okay, so kat sini nanti I letak harga yang final. Kat sini. So harga selepas diskaun ialah sama dengan you kena dapatkan dulu harga diskaun tu. Maksudnya you kena klik harga ni darab dengan diskaun dia dulu. Sepatutnya inilah harga diskaun dia, betul tak? So you kena darabkan tu dululah. Okay, dan you kena bracketkan dia dulu kat sini. Kena bracketkan dia dulu kat sini. Sebab nanti bila you tolak tu kat sini nanti you akan tolak adalah harga dia juga. So harga dia tolak dengan harga dia darab dengan diskaun. So you akan dapat harga selepas diskaun. Okay, kalau I tekan enter so I akan dapat kat sini. So kat sini I boleh tarik kat sini. Okay, so Excel boleh kira harga selepas diskaun tu kat situ. Okay, so macam ni tunjuk semula. Okay, so I klik kotak ni. So I type sama dengan. Okay, I type sama dengan. So I akan klik harga ni. Okay, dan akan darab direct dengan nilai diskaun dia kat sini. Okay, akan darab direct dengan nilai diskaun dia kat sini. Tapi kalau I nak dapat harga selepas diskaun, so I kena tolak balik lah dengan harga asal dia tadi. So yang ini, yang pendaraban ni memang kita kena bracketkan.
Okay, kita kena bracketkan dulu. Kat sini, I klik kat sini. I klik balik kotak harga. Dan I kena masukkan simbol tolak. So, harga dia terletak pada kotak G3 yang merujuk kepada harga asal produk kasut ni, tolak dengan diskaun dia. Okay. Okay, harga diskaun you kena darab awal-awal tadi yang kita ada bracket kan tu lah. Baru you akan tekan enter, baru dia akan dapat kirakan kesemuanya untuk you. Okay, so untuk tambahan harga, okay, katakanlah kat sini I buat lah, okay, memang ada tambahan, setiap produk ada tambahan RM2.5. Okay, tambahan harga kat situ. Okay, okay, atas cas yang tertentu lah. So, I kena tambah. Okay, so harga final ialah sama dengan harga selepas diskaun tambah dengan tambahan harga. Okay, kat sini. Okay, dan tekan enter. Okay, so klik kotak ni dan I tarik macam ni. Okay, so Excel boleh kira kesemua data tu menggunakan formula. So pada asalnya ketiga-tiga section ni, okay, sebenarnya memang tak ada. So kita dapat generate data ni menggunakan formula tadi. Okay, cumanya sebelum you nak generate tu tadi, pastikan setiap data you diformatkan dengan format yang tertentu lah. Macam harga ni sepatutnya you select kotak-kotak yang melibatkan harga, baru you klik kotak, baru you klik fungsi format harga ataupun format duit. Okay, format duit. Okay, so just click and drag, highlight these cells and click the format duit. Okay, untuk formatkan kotak ni format duit. Ini tadi I select semua kotak ni tadi memang I ada klik format persen kat sini. Okay, baru I type 50, 40, 30 tadi. 40, 30 tadi. Okay, memang I ada select dulu semua kotak ni dan I pilih format persen kat sini. Baru I type 50, 40, 30. So harga selepas diskaun you kena dapatkan dulu harga diskaun dia. Itu yang sama dengan, type sama dengan, you kena klik harga darab diskaun. Okay, klik kotak harga, klik kotak diskaun. Okay, yang dua pendaraban nombor ni adalah merujuk kepada harga diskaun. Okay, yang you kena bracketkan sebab dia adalah harga diskaun. Okay, dan harga asal tu yang sepatutnya you tolak dengan harga diskaun tu. So you kena klik balik kat sini, you klik kotak harga ni dan include the symbol minus. Okay, tolak. Okay, so jadi macam ni. Okay, jadi macam ni. Okay, dan lepas tu you just tekan enter. Tekan enter. So kat sini nanti you klik kotak ni. Kalau you nak copy formula tu, you boleh tarik je macam ni. Tarik je macam ni. Nampak? Okay, katakan setiap produk ni dia ada tambahan RM2.5. So kat sini memang harga, data dia adalah merujuk kepada data harga or price. So you click and drag, highlight all these cells and click this button format duit. Okay, for price. Okay, kat sini you type, okay, RM2.5, RM2.5, kat sini kan. So harga final ni adalah you kena sama dengan, type sama dengan, you kena klik kotak harga selepas diskaun ni tambah dengan tambahan harga, baru dapat harga yang final. Okay, so kat sini nanti boleh tarik je. Macam ni. Okay, ini adalah satu implikasi lah. Okay, introduction of formula, Excel formula. Okay, boleh try dulu latihan ni. Kalau you dah try, boleh save latihan tu. Okay, kalau you dah try, you dah berjaya try, you boleh save dulu latihan tu and you boleh namakan dia intro to formula. Okay, intro to formula. Okay, like how I'm going to save it right now. I'm going to click the main file button. Alright, I will save as. I click this button, save as. Okay, and I will save into my document. So I akan namakan dia intro to Excel formula. Okay.
Alright, so you can save it for your untuk you punya reference lah. Okay, save it, click save.